Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang memberikan kita peluang, ruang, kesihatan, dapat bersama-sama dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan majlis ini berjalan lancar. Mungkin pada awal tadi ada sedikit masalah teknikal yang berkait dengan internet, mungkin di rumah ustazah barangkali. Sebabnya anak-anak semua online belaka malam ni, ada yang ada exam, ada yang ada kuliah dan sebagainya. Tak apa, alhamdulillah khairan, masya-Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kata berlaku pasti akan berlaku. Ya Allah tidak kehendaki berlaku, maka ia tidak akan berlaku. Jadi kita bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kuliah kita ini dapat sampai ke penghujungnya, di mana kuliah ini adalah tajaan NGO Malaysia for Syria, yang telah pun beberapa kali menaja kuliah untuk manfaat kita bersama. Dan pada malam ini sahabat-sahabat semua, kuliah kita bertajuk Korban dan Cinta. Terlebih dahulu juga ustazah berharap kepada sahabat-sahabat sekalian supaya bolehlah melayari Facebook Malaysia for Syria untuk kita melihat keperluan sahabat-sahabat kita NGO Malaysia for Syria dalam memberikan manfaat ataupun menebarkan kebajikan kepada masyarakat, khususnya kepada masyarakat Syria, sama ada masyarakat Syria di negara Syria itu sendiri ataupun pelarian-pelarian Syria yang ada di tanah air kita Malaysia. Baik, sahabat-sahabat sekalian, kita bercakap tentang korban dan cinta. Ustazah nak bacakan pengertian cinta terlebih dahulu menurut Ibnul Qayyim. Apa kata di mana Ibnul Qayyim mengatakan dialah orang yang mengumpulkan definisi-definisi tentang al-mahabbah. Siapakah dia itu? Iaitu Imam Al-Muhasibi, di mana telah mengumpulkan definisi-definisi tentang al-mahabbah. Kata Abu Bakar Al-Kattani, di Makkah satu ketika, semoga Allah selalu mengagungkan Makkah pada musim haji, katanya, telah berlaku perbincangan tentang al-mahabbah ini di kalangan para ulama. Masya Allah. Cuba bayang sahabat-sahabat semua, ada ramai alim ulama, mereka telah berbincang, mereka telah berbicara tentang mahabbah, tentang cinta. Sebelum ustazah bagi tahu apa yang mereka bicarakan, cuba kita bayangkan, kita lihat kehidupan kita seharian hari ini. Betul, ramai orang berbicara tentang cinta. Anak-anak muda duduk sesama kelompok mereka, cerita tentang cinta. Mak-mak pun sama juga. Kalau duduk wanita-wanita, para isteri pun boleh bercakap tentang cinta. Laki-laki lebih-lebih lagi, bercakap tentang cinta. Tapi bila kita sebut tentang cinta, mungkin remaja bercakap tentang cinta adalah tema-tema cinta mereka. Kita orang perempuan dewasa bercakap tentang cinta adalah tema cinta kita. Sekarang kita nak lihat bagaimana para ulama yang telah duduk berkumpul sesama mereka membicarakan tentang cinta, tentang mahabbah. Ketika itu sahabat-sahabat semua, di antara yang paling muda ketika itu adalah Al-Junaid. Jadi para ulama yang ada ketika itu bertanya kepada Al-Junaid, bagaimana pendapatmu wahai orang Iraq? Ulama tanya pada Al-Junaid, sebab Al-Junaid yang paling muda dekat situ. Maka Al-Junaid kemudian mengatakan, dalam keadaan sebelum Al-Junaid bercakap, ketika mana ditanya, apa pandanganmu tentang mahabbah, tentang cinta? Belum pun Al-Junaid bercakap, air matanya telah mengalir daripada kedua-dua matanya. Masya Allah. Tanya tentang cinta, menangis dulu baru keluar jawapan. Seolah-olah tangisan juga adalah sebuah jawapan. Lalu kemudian Al-Junaid berkata,
Seorang hamba yang lupa akan dirinya sendiri kerana selalu teringat sahaja kepada Tuhannya, yang istiqamah menjalankan segala kewajipannya, di mana hatinya menyaksikan Allah, hatinya terbakar dengan cahaya ketakutan, bersih minuman daripada gelas kecintaannya, hatinya terlihat Al-Jabbar dari tabir penghalangnya. Jika dia berbicara, dia berbicara. Jika dia berbicara, dia bersama Allah. Jika mengucap, maka itu adalah daripada Allah. Jika bergerak, maka itu adalah perintah Allah. Jika diam, diamnya dalam mengingati Allah. Dia dengan Allah, dia kerana Allah, dan dia bersama Allah. Lalu ulama-ulama yang lain mendengar kata-kata daripada Al-Junaid. Menangislah ulama-ulama yang lain dan mereka berkata, apakah masih ada tambahan lain selain daripada apa yang telah disebut oleh Al-Junaid? Maksud ayat ulama lain tu, seolah-olah apa yang Al-Junaid sebut tu dah menggambarkan sangat apa dia mahabbah, apa dia kecintaan. Seolah-olah tak payah tambah lagi dah. Kerana Al-Junaid telah menjawabnya dengan air mata dia. Al-Junaid telah menjawab dengan perasaan dia, dengan rasa dia, dengan keyakinan dia, dengan pengalaman dia. Itulah yang digambarkan sebagai cinta. Dan lebih-lebih lagi jawapan daripada Al-Junaid tadi, sahabat-sahabat semua, adalah merujuk kepada apa? Cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, kalau kita lihat dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah ayat 165. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Sadaqallahul azim. Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah tandingan-tandingan selain Allah. Mereka mencintai sembahan-sembahan itu sebagaimana mereka mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman, asyaddu hubban lillah, bersangatan cintanya kepada Allah. Lihatlah dalam firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 125. Wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan Allah mengambil Ibrahim menjadi kecintaannya. Allah mengambil Ibrahim menjadi kesayangannya. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian. Ya, maknanya bila sebut tentang mahabbah dalam konteks yang kita nak bincang, ini adalah cinta seorang hamba kepada Allah dan cinta Allah kepada hamba tersebut. Jadi macam mana kita nak dapatkan cinta ini, sahabat-sahabat sekalian? InsyaAllah ya, bersama dengan Ustazah pada malam ini, Ustazah cuba ya kupas tajuk ini. Ya, mohon daripada Allah pimpinan, bimbingan, ilham yang terbaik ya. Wahayyi lana min amrina rasyada. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mari kita lihat apa yang disebut sebagai cinta. Bila kita sebut tentang cinta, mesti ada pengorbanan. Bila kita sebut tentang cinta, mesti ada pembuktian. Senang saja nak cakap cinta Allah, cinta Rasul, cinta mak ayah. Senang nak cakap. Tapi percayalah, bila kita bercakap tentang cinta, mesti ada bukti-buktinya. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, dalam satu kitab yang menghuraikan tentang bukti-bukti kecintaan kita kepada Allah yang Ustazah akan bawakan pada hari ini. Yang pertama, apakah bukti orang yang benar-benar cinta kepada Allah Azza wa Jalla? Ya, cinta, rindu nak bertemu dengan Allah, ya, cinta nak menunaikan ketaatan kepada Allah dan sebagainya. Yang pertama, mengorbankan apa yang paling disukainya demi kekasihnya. Inilah bukti orang-orang yang benar-benar jatuh cinta, yang benar-benar mencintai Allah, yang benar-benar mencintai Rasul. Iaitu bukti yang pertama adalah kesanggupan mengorbankan apa yang paling disukainya demi kekasihnya. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian. Ya, sebab itu dalam Al-Quran kita akan dapati banyak sekali ayat-ayat Quran
yang menyuruh kita bersedekah, yang menyebut tentang lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ia tidak akan sampai kamu kepada darjah kebajikan yang sebenar sampai kamu boleh mengorbankan harta kamu, menginfakkan harta kamu daripada jenis yang paling engkau sukai, daripada harta benda yang paling engkau sukai. Pendek kata, sahabat-sahabat sekalian, kalau benar-benar cinta kepada Allah Azza wa Jalla, kita siap sedia untuk mengorbankan apa saja demi kerana Allah Azza wa Jalla. Ya, Allah minta masa kita, kita bagi masa. Allah minta tenaga kita, kita bagikan tenaga. Allah minta harta kita, kita berikan harta. Bukan untuk kepentingan Allah, sama sekali tidak. Ya, subhanallah, maha suci Allah. Tapi ini adalah tanda pembuktian kasih kita kepada Allah, cinta kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi yang pertama sekali adalah pengorbanan dari segi apa saja yang disukai demi kerana untuk membuktikan cinta kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, Ustazah nak bawa kita semua kepada surah As-Saffat ayat 102 hingga ayat 113. Ya. Ayat 102 hingga ayat 113 nak menggambarkan macam mana dalam sejarah, dalam sirah kehidupan manusia, para anbiya khususnya, bagaimana mereka ini berkorban harta benda, jiwa raga, apa saja yang dicintai dan disukai demi kerana membuktikan ia besar kecintaan kepada Allah. Sayang-sayang kepada harta, sayang lagi kepada Allah. Sayang-sayang kepada isteri, sayang lagi kepada Allah. Sayang-sayang kepada anak, sayang lagi kepada Allah. Ya, jadi mari kita lihat surah As-Saffat ayat 102 hingga 113. Ya, Ustazah akan bacakan sikit permulaan 102 dan 103 ayat tersebut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Sadaqallahul Azim. Maka ketika anak itu sampai pada umur sanggup berusaha bersamanya, Nabi Ibrahim berkata, wahai anakku, ya bunayya, wahai anak kesayanganku, inni ara fil manami anni adhbahuk, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku bermimpi bahawa aku menyembelih kamu. Maka fanzur madza tara, maka fikirkanlah bagaimana pendapatmu. Lalu anak itu, iaitu Nabi Ismail, ketika mana kecilnya telah menjawab, qala ya abati fa'al ma tu'mar, wahai ayah kesayanganku, lakukanlah apa saja yang diperintahkan Allah kepada kamu. Satajiduni insya'allahu minas sabirin. Kamu akan dapati insya-Allah aku termasuk daripada golongan orang-orang yang sabar. Masya Allah. Ini gambaran dua orang hamba Allah dari kalangan anbiya, ya tuan-puan sekalian, yang begitu hebat sekali. Ada banyak perkara kita boleh lihat di sini. Pertama sekali, inilah sifat orang yang mencintai Allah. Inilah sifat orang yang taat kepada Allah. Inilah sifat hamba Allah yang sebenar-benar. Apa dia? Kesanggupan, kesediaan untuk mentaati segala titah perintah Allah. Jangan kata yang dah tahu, bahkan dah siap dah nak mentaati benda yang belum tahu pun. Mungkin kita tak belajar lagi, tapi kesediaan, kesiapan untuk apa? Akan taat, sanggup untuk taat bila kita dah tahu, bila kita dah belajar. Masya Allah. Ini yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, tuan-puan sekalian.
Ya, bagaimana getirnya pengorbanan cinta tersebut. Kenapa? Sebab ia melibatkan sesuatu yang sangat disayangi secara fitrah. Nabi Ibrahim nakkan seorang anak, nakkan zuriat keturunan. Ya, kahwin yang pertama, kemudian kahwin yang selanjutnya. Berdoa dan berdoa lagi supaya apa? Dikurniakan Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, kurniakanlah aku daripada golongan orang-orang yang saleh, zuriat keturunan yang saleh. Kemudian diberikan Nabi Ismail, tuan-puan sekalian. Tapi terus diuji oleh Allah Azza wa Jalla untuk melihat apakah setiap yang Allah berikan ya kepada kita, sahabat-sahabat sekalian, tiba-tiba duduk di takhta yang akhirnya kita mencintai perkara tersebut. Duduk di hati, ya, melekat di hati, mulai rasa memiliki, rasa mencintai lebih melebihi cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasul, ketaatan kita kepada titah perintah Allah, maka diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian, siap sedianya Nabi Ibrahim, ya, walaupun terpaksa menyembelih anak yang sangat disayangi, yang merayu, merintih, berdoa saban hari, saban bulan, saban tahun kepada Allah, tapi sampai masa Allah perintahkan untuk sembelih, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami patuh. Sebab sayang-sayang aku kepada anakku, sayang lagi aku kepada Allah Azza wa Jalla. Sayang-sayang aku kepada ayahku, sayang lagi aku kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita lihat bagaimana satu contoh yang ditunjukkan oleh Nabi Ismail, tuan-puan sekalian. Kita ambil satu nilai tambah yang lain, ya, yang Ustazah ingin mengaitkan bagaimana watak sifat Nabi Ismail sebagai contoh yang cukup hebat untuk seorang anak menjadi anak-anak yang saleh. Apa ciri anak yang saleh yang telah ditunjukkan oleh Nabi Ismail? Pertama sekali, sahabat-sahabat sekalian, ya, walaupun mendengar daripada ayahandanya satu perkara yang kalau kita dengar sekali dengar, ya, sahabat-sahabat semua, orang kata apa, boleh terlompat kita dengar, ya, boleh macam-macam dalam fikiran kita. Tapi Masya Allah, disambut oleh Nabi Ismail, apa dia? Qala ya abati, wahai ayah kesayanganku. Masya Allah, sayang mereka berdua ni, tuan-puan sekalian. Sayang ayah kepada anak, sayang anak kepada ayah. Ini adalah cinta kerana Allah Azza wa Jalla. Ini bukan cinta sebab-sebab yang lain. Ya, padahal Nabi Ismail diletakkan dengan bondanya Hajar alaihissalam di tengah-tengah padang pasir, lalu ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim, juga perintah Allah. Tapi tak timbul isu pun pada anak dan si isteri ini, ya, kenapa tinggalkan di sini dan sebagainya. Tak. Kenapa? Sebab apa? Sebab dah jelas dah. Si ibu sendiri memiliki keyakinan kepada Allah. Allah amaraka bihadza ya Ibrahim. Apakah Allah yang perintahkan kamu untuk tinggalkan kami dua beranak kat sini, wahai Ibrahim? Dan bila Nabi Ibrahim mengatakan ya, apa jawapan Sayyidatuna Hajar alaihissalam? Hajar alaihissalam mengatakan, idzan innallaha la yudayyi'una. Oh, kalau begitu wahai suamiku, Allah tidak pernah mensia-siakan kita semua. Lakukan sajalah. Masya Allah, daripada seorang ibu yang salihah itu, tuan-puan sekalian, tengok macam mana anaknya. Wahai ayah kesayanganku, if'al ma tu'mar. Buat saja apa yang diperintahkan oleh Allah. Kamu akan dapati aku termasuk daripada golongan orang yang sabar. Kamu akan dapati aku insya Allah termasuk daripada golongan orang yang sabar. Kita lihat bagaimana tauhid Nabi Ismail. Kita lihat bagaimana adab dan akhlak Nabi Ismail. Adab dengan Allah, adab dengan ibu bapa. Masya Allah. Inilah kesan daripada kecintaan kepada Allah dalam maksud yang sebenar. Beradab, berakhlak. Ya, sahabat-sahabat sekalian, Nabi Ismail kata apa kepada ayahandanya? Wahai ayah, lakukan saja apa yang diperintahkan kepada kamu. Taatnya Nabi Ismail, tuan-puan sekalian, padahal yang diperintahkannya berkait dengan Nabi Ismail sendiri. Dia nak disembelih tu bukan leher orang lain. Pendek kata, leher Nabi Ismail lah. Tapi ketaatan Nabi Ismail kepada ayahandanya, ketaatan Nabi Ismail kepada Allah, sampai sanggup, tak apa, wahai ayah kesayanganku, buat saja apa yang Allah perintahkan. Ya, diberikan lagi perkataan ayat yang Masya Allah sangat menenangkan jiwa yang mendengar, menggambarkan ketinggian budi, ketinggian akhlak, adab dengan Allah, dengan mak bapak. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Kamu akan dapatiku dengan izin Allah. Allahu Akbar.
Ya, tak, orang kata apa, tak boros bercakap. Orang kata cakap berlapik, tuan-puan sekalian. Kamu akan dapati aku saat kamu sembelih aku, saat kamu baringkan aku untuk disembelih, segala proses tersebut, ya, untuk kamu melaksanakan perintah Allah tersebut, kamu akan dapati aku insya-Allah minas sabirin, daripada golongan orang-orang yang sabar. Ini adab Nabi Ismail, tuan-puan sekalian. Menyandarkan dengan kehendak Allah. Ia menyandarkan dengan izin Allah. Tidaklah mendabik dada, tidak rasa sombong dan bongkak, tidak confident lebih-lebih. Sebaliknya semua itu adalah harapannya kepada Allah agar Allah menjadikan baginda iaitu Nabi Ismail tadi daripada golongan orang-orang yang sabar. Sahabat-sahabat sekalian, inilah salah satu daripada sifat ataupun sikap yang mesti ada kepada kita semua, iaitu kesediaan untuk berkorban. Kalaulah Ustazah boleh bertanya kepada sahabat-sahabat sekalian, selepas Ustazah bacakan hadis ini, di mana terdapat sejumlah riwayat yang hasan yang menjelaskan keutamaan ibadah ini. Di antaranya adalah daripada Aisyah radhiyallahu anha, daripada Aisyah radhiyallahu anha, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma 'amila adamiyyun min 'amalin yawman nahri ahabba ila Allah min ihraqid dam, innaha la ta'ti yawmal qiyamati biquruniha wa ash'ariha wa adlafiha wa anna ad-dama la yaqa'u min Allah bimakanin qabla an yaqa'a 'ala al-ardi fatibu biha nafsa." Hadis riwayat At-Tirmizi. Tidak ada suatu amal yang dikerjakan oleh seseorang pada hari nahar yang lebih dicintai Allah daripada mengalirnya darah haiwan kurban. Sungguh, pada hari kiamat, haiwan kurban akan datang dengan tanduknya, dengan bulunya, dengan kukunya, dan darah haiwan kurban benar-benar mendapat tempat di sisi Allah sebelum darah itu jatuh ke bumi. Maka berkorbanlah kalian, fatibu biha nafsa, berkorbanlah kalian dengan senang hati. Masya Allah. Ya, hadis Nabi SAW. Walaupun berkorban ni memang menurut jumhur ulama tidaklah wajib, namun itu adalah satu bentuk sunnah dan kebajikan yang sangat utama. Jadi soalan Ustazah tadi, tuan-puan sekalian, kita ni dah dengar dah macam mana hebatnya pengorbanan Nabi Ibrahim, bagaimana hebatnya pengorbanan Nabi Ismail, bagaimana siap sedianya mereka untuk mentaati Allah, kesediaan mereka untuk memenuhi segala perintah Allah, baik yang wajib, baik yang sunat dan sebagainya. Maka mari kita tanya kepada diri kita sendiri, sejauh mana kita bersedia, sejauh mana kita telah pun menyiapkan, sejauh mana kita telah menyiapkan dari sudut niatnya, dari sudut prosesnya. Kita ambil contoh ibadah, iaitu ibadah korban yang insya-Allah bakal menghampiri kita tarikhnya tidak beberapa lama lagi. Kita berniat tak untuk melakukan ibadah korban, kita berazam ataupun tidak. Memang bila kita nak melakukan ibadah korban tu perlu kepada keuangan juga, perlu kepada harta, perlu kepada duit, tuan-puan sekalian. Tapi kalau sudah ada azam daripada awal, kita telah siap mengumpulkan, satu hari tu kumpul sikit-sikit jadi banyak juga. Dapatlah kita beli seekor kambing, dapatlah kita beli satu bahagian lembu dan sebagainya. Sebab apa? Sebab itu ibadah yang sangat utama. Sebelum darah haiwan tu sampai ke bumi, Allah nak bagi tahu sampai kepada Allah dulu sebelum sampai ke bumi. Masya Allah, takkan kita tak nak merebut peluang-peluang yang sebegini hebat dan sangat signifikan sekali dengan Aidil Adha yang bakal kita sambut bersama-sama insya-Allah, di mana sangatlah digalakkan kepada kita semua untuk melaksanakan ibadah korban. Kita bukan diuji seperti mana ujian yang ditimpakan kepada Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim, tidak. Ini satu ujian kecil saja untuk lihat bagaimana kita sanggup mengutamakan, kita sanggup bersiap sedia, kita sanggup bersusah payah demi untuk melakukan sesuatu
yang Allah cintai, yang Allah sukai. Kenapa? Kerana kita cinta kepada Allah. Kerana kita amat sayang dan kasih kepada Allah Azza wa Jalla. Dan kita lihat bagaimana hadis yang disebut oleh Nabi SAW tadi, yang Nabi kata apa? Lakukanlah ianya ibadah tersebut dengan hati yang senang. Memang sahabat-sahabat sekalian, kalau kita sudah jatuh mencintai, sudah sangat mencintai Allah Azza wa Jalla, melakukan sesuatu tu akan dapat kita lakukan dengan senang hati. Senang hati. Solat senang hati. Puasa senang hati. Buat kebaikan senang hati. Sedekah semua dengan hati yang senang, hati yang lapang. Kenapa? Kerana kita nak buktikan, ya Allah, ni kasih aku pada engkau. Ni cintaku kepada engkau. Ustazah tak habiskan semua yang ayat surah As-Saffat tadi. Sebaliknya, tuan-puan boleh rujuk sendiri di mana kisah tentang Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim ini dihuraikan dalam surah As-Saffat daripada ayat 102 hingga ayat 113. Baik. Kita lihat bukti yang kedua. Bukti yang kedua, sahabat-sahabat sekalian, ialah membinasakan pohon-pohon cinta terhadap dunia yang berakar dalam hati. Tanda cinta kita kepada Allah, yang pertama, kita sanggup korbankan apa saja yang kita sukai, yang kita senangi demi kerana Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama. Yang kedua, ada pohon-pohon cinta kepada yang lain yang boleh jadi ada benih dalam hati kita. Boleh jadi ada benih, lepas tu kita baja pula dia. Kita tanam, kita siram pula dia. Subur. Cinta kepada dunia, cinta kepada pengaruh, cinta kepada puji-pujian orang, cinta kepada manusia, cinta kepada kemewahan, cinta kepada pangkat. Masya Allah. Kalau kita diuji dengan cinta-cinta yang demikian, diuji oleh Allah, diberikan kesenangan, diberikan kemewahan, diberikan pangkat. Dia tak terfikir pun dapat pangkat, contohnya tiba-tiba, ya Allah, naik jawatan, ya Allah, tingginya jawatan, dapat jadi menteri, dapat jadi macam-macam lah. Ya Allah, ingat ini ujian daripada Allah Azza wa Jalla. Kita kena ingat bahawa ada benih yang akan tertanam. Pastikan benih yang tertanam jangan sampai menghilangkan benih. Sampai tercabut benih yang ada dalam tu. Benih apa? Benih cinta kepada Allah. Benih keimanan kepada hari akhirat. Benih ingin bertemu dengan Allah. Rindu nak bertemu dengan Allah. Tiba-tiba semua tu tercabut. Kenapa tercabut? Benih lain ambil alih. Benih lain ambil alih dalam jiwa kita. Benih apa? Iaitu benih-benih yang menumbuhkan nanti pohon-pohonnya adalah benih ataupun pohon cinta kepada yang selain Allah. Kat dalam ni, benih cintakan nafsu, benih cintakan dunia, maka ya Allah berakar, tuan-puan. Bila dah jadi pohon, ni Ustazah cakap ni, tuan-puan bayangkan, bila dah jadi pohon, akar tu kuat kat dalam hati. Pohon apa tu dalam hati kita? Pohon cinta dunia. Pohon apa tu dalam hati kita? Pohon cinta makhluk. Pohon apa dalam hati kita? Pohon cinta pujian, pohon cinta pengaruh. Ingat, pohon yang tumbuh itu ada akar dia. Akar dia mencengkam dalam hati. Ya Allah, nanti sampai proses nak cabut, tuan-puan, nak buang, nak bersihkan, itu kena struggle juga tu. Sebab itu kita berhati-hati, cermat. Ya Allah, apa dah jadi dengan hatiku, ya Allah? Apakah sudah tertanam benih-benih cinta kepada yang selain kamu? Sehingga menyebabkan pohon cinta itu lebih subur, lebih utama daripada cinta kita kepada Allah dan juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah berakar dalam hati kita semua. Ustaz tak kata orang lain, samalah kita semua, seperti mana disebut oleh Allah dalam surah Al-Ahzab ayat yang keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah sekali-kali tidak menjadikan bagi seseorang dua buah hati dalam rongganya. Allah tak jadikan dalam hati seseorang itu
dalam rongga jiwa seseorang itu tidak dijadikan dua buah hati. Jadi ada satu hati saja. Letakkanlah hati kita tu tuan-puan sekalian benar-benar mencintai Allah Azza wa Jalla, bukan kepada yang lain. Kita boleh rujuk dalam surah At-Taubah ayat 24 di mana maksudnya ialah jika ibu bapa, jika bapa-bapa, anak-anak, saudara-saudara, isteri-isteri, kaum keluarga, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatiri kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai adalah lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul dan daripada berjihad di jalannya, maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Jadi memang Allah suruh khabarkan kepada kita. Kalau dalam hati kita lebih cintai ada yang lain selain daripada Allah, kemudian Rasul dan juga jihad di jalan Allah, maka dalam ayat surah At-Taubah ayat 24 ni, maka kamu tunggulah sampai Allah datangkan keputusan. Maknanya apa? Memang kita mesti menyusun cinta kita, sahabat-sahabat sekalian. Cinta yang paling utama adalah kepada Allah, kemudian kepada Rasul dan jihad di jalan Allah Azza wa Jalla. Muslimin muslimat sekalian, yang ketiga bukti cinta kita kepada Allah ialah menghindari segala sesuatu yang dapat menjauhkan hati daripada Allah. Ya, banyak perkara yang boleh menjauhkan hati daripada Allah. Yang paling besar sekali adalah dosa ataupun maksiat. Jadi kita hindari. Ya, walaupun kita rasa macam dosa kecil, tapi ingat setiap kali dosa yang kita buat akan ada satu titik hitam dalam hati. Ya, bila titik hitam tu dah berlaku, makin banyak, makin hitam, makin pekat, makin busuk, maka makin sukar untuk benih cinta kepada Allah berkembang. Pohon tu payah nak berkembang. Kenapa? Sebab hati itu busuk, hati itu kotor. Tak mungkin hebatnya, murninya, sucinya cinta kepada Allah nak duduk, ya, nak menjadi benih yang tertanam dalam hati yang busuk. Yang keempat, kata ulama, bukti kasih dan cinta kita kepada Allah adalah kita sanggup memberikan masa untuk membaca Al-Quran yang disertai penghayatan dan pemahaman. Ya, sanggup kita untuk berikan masa yang banyak untuk kita baca Quran disertai penghayatan dan pemahaman. Ustazah mungkin pernah share dengan tuan-puan. Ustazah ada seorang sahabat ni. Dan ini yang terbaru jugalah ya, terbaru perkembangan sahabat yang Ustazah maksudkan tu. Kali ni dia dah ada Quran yang lain pula. Maknanya dia dah ada mungkin 3 atau 4 Quran di mana Al-Quran tu semua sudah siap dah. Dah maknanya betul-betul dah ditandakan, ya. Dia tadabbur surah dengan surah, dia belajar, ya, dia baca dekat rumah, dia tengok kitab tafsir. Yang terbaru ni, beliau datang rumah ustazah. Ustazah tengok ya tuan-puan sekalian. Masya-Allah. Kalau katalah contoh macam okey, tentang Asmaul Husna. Dia buat pula satu Quran tu, semua tentang Asmaul Husna. Maknanya tentang sifat, contoh sifat alim. Okey, dia tanda warna hijau. Semua tentang sifat Allah, alim, khabir. Mungkin kita boleh beli Quran tu yang dah siap ditanda, tapi sahabat Ustaz dia buat sendiri. Sebab apa? Sebab dia tadabbur sendiri. Dia belajar untuk memahami. Ya, maknanya usaha dia bukan beli yang dah siap, maknanya cari dah tanda-tanda, tak. Sendiri tengok, Masya Allah. Ustazah tengok Quran tu pun seronoknya tengok ya, dia punya tanda-tanda dengan nota-nota kat tepi-tepi tu. Masya Allah. Ini maksudnya sahabat-sahabat sekalian, orang-orang yang mencintai Allah ni sanggup berkorban. Siang dia ataupun malam dia berikan masa untuk Al-Quran. Berapa kali dah Ustazah ulang ya, mengajak diri ustazah juga ya dengan para sahabat, tolong bagi masa supaya kita dapat mengurangkan sikit tidur malam tu ataupun kita tidur lebih awal supaya kita boleh beri masa untuk Al-Quran pada waktu tengah malam ataupun ya pada waktu sahur. Beza tuan-puan ya, baca Quran siang dengan baca Quran malam ni beza dari sudut penghayatannya kepada jiwa kita. Macam mana jiwa kita serap tu ada beza dia.
Ya, jadi kita baca waktu malam, kita baca waktu sahur, kita baca dalam qiyamul lail kita, dalam solat sunat tahajud kita, masya-Allah, ya berbeza. Ya, Ustazah nak bagi galakkan kepada tuan-puan sahabat-sahabat semua, biar kita boleh khatam Quran 30 juzuk dalam solat. Kita buatlah, mungkin setahun ke, mungkin 6 bulan ke, ya kita baca dalam solat 2 rakaat, lepas tu 2 rakaat, lepas tu 2 rakaat. Insya-Allah, ya dia punya kelazatannya itu tidak dapat nak digambarkan. Baik, ya kita lanjutkan, kita laju-laju sikit. Yang keempat, yang keberapa dah? 1, 2, 3, 4. Yang kelima. Yang kelima adalah faham dengan sebenar-benarnya akan Asmaul Husna dan mengetahui sifat-sifat Allah yang maha tinggi. Ini tanda orang cinta kepada Allah. Cinta kepada Allah bukan cakap kosong. Cinta kepada Allah perlukan kepada pembuktian. Kalau tak faham, belajar. Mohon kepada Allah agar Allah mudahkan untuk kita memahami, mempelajari ya Asmaul Husna, mengetahui sifat-sifat Allah yang maha tinggi. Yang selanjutnya, melihat kebaikan, kurnia, nikmat yang zahir dan terlindung yang telah diberikan oleh Allah. Sebab dengan melihat dan merasai nikmat itu akan dapat menumbuhkan rasa cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Selanjutnya, mendekatkan diri kepada Allah dengan ibadah sunat setelah menunaikan segala ibadah yang wajib. Sebab ibadah sunat ni memang ia disebut dalam hadis qudsi, ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alaihi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah. Tidak ada hambaku yang mendekatkan diri kepadaku kecuali dengan sesuatu yang aku cintai, iaitu kewajipan-kewajipan yang telah aku bebankan kepadanya. Hambaku masih saja mendekatkan dirinya kepadaku dengan ibadah-ibadah sunnah sehingga aku pun mencintainya. Jadi memang jalan untuk mendapatkan cinta Allah adalah dengan kita mengamalkan ibadah-ibadah yang dalam kategori ibadah-ibadah sunat sebenarnya. Yang wajib tu memang kena dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Tapi bila kita tambah lagi dengan yang sunat, itu insya-Allah ia menjadi jalan untuk kita mendapat kecintaan daripada Allah Azza wa Jalla. Selanjutnya, mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sentiasa berzikir baik dengan lisan, baik dengan hati, baik dengan pekerjaan maupun dengan perbuatan. Dan yang terakhir, bermunajat kepada Allah, bermunajat dengan Allah pada waktu sepertiga malam yang akhir. Jadi ini disebut jelas. Apa bukti-bukti yang kita sanggup nak buat, yang kita sanggup berkorban untuk lakukan demi menunjukkan yang kita benar-benar mencintai Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sayang ya kalau kita tak fokus untuk mencintai Allah, untuk cari jalan membuang cinta-cinta lain yang ada dalam hati kita. Ya, khususnya maksud Ustazah tu cinta yang Allah tidak benarkan untuk tumbuh dalam hati ni. Cinta pada mak ayah iya, cinta pada anak, cinta pada Rasul itu memang disuruh. Tapi tetap dia punya martabat dia tidak boleh mengatasi cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Tapi yang Allah tak berkenan, cinta pada dunia, cinta pada harta, cintakan hawa nafsu, apa yang nafsu senang, semua dia senang. Jadi benda-benda seperti itu tuan-puan sekalian, ia memerlukan kepada tazkiyatun nafsi, memerlukan kepada penyucian jiwa. Mudah-mudahan ya bila kita melakukan amal soleh, khususnya marilah sama-sama kita melaksanakan juga ibadah korban ya. Ada banyak NGO kat luar sana yang memudahkan urusan kita sebenarnya. Kita nak buat ibadah korban mungkin ada banyak kekangan di pihak kita kalau kita nak buat sendiri dekat halaman rumah sendiri ya. Mungkin susah juga tuan-puan sekalian, tapi sebenarnya telah dipermudahkan dengan banyak jalan. Kita boleh deal dengan mana-mana NGO ya, ada Malaysia for Syria juga. So kita boleh kita boleh amanahkan kepada mereka untuk menguruskan ya ibadah korban kita tadi. Jadi insya-Allah mudah-mudahan tuan-puan sekalian, kita ni tak nak lepaskan sebarang peluang yang datang.
Malam datang, jangan lepas peluang malam. Duha datang, jangan lepas peluang duha. Datang Ramadan, jangan lepas peluang Ramadan. Datang Zulhijjah, jangan lepaskan peluang Zulhijjah. Ya, termasuklah masa-masa yang lain. Ini sebagai contoh saja. Jangan lepas peluang. Kenapa? Sebab orang yang mencintai Allah sentiasa menjaga modal masa. Ya, kita sebut Syawal ke Ramadan ke Zulhijjah, ini adalah masa. Modal yang paling besar. Ini adalah hari. Hari adalah masa. Jadi tak akan biarkan peluang tu. Kecuali apa? Dia sangat cermat, dia takwa kepada Allah, dia hati-hati, dia tahu peluang tu dia kena ambil, ada ibadah yang sesuai pada waktu itu, semuanya. Ya, hamba-hamba Allah yang mencintai Allah akan berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Ataupun disebut fastabiqul khairat, hendaklah kamu berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, InsyaAllah pada masa yang lain, ya, kita akan sambung bicara kita insyaAllah. Sekali lagi Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua atas kesudian, ya, untuk bersama-sama dalam majlis ilmu pada malam ini. Ya, mudah-mudahan Allah mengurniakan kepada kita semua, ya, cinta kepada Allah dan Allah mencintai kita. Ya, sahabat-sahabat yang Ustazah kasihi sekalian, sebenarnya, ya, untuk Malaysia for Syria ini sendiri, Ustazah memahami sebab Ustazah ada ramai sahabat-sahabat dari kalangan pelarian Syria yang tinggal di Malaysia. Ya, dalam keadaan sekarang ni tuan-puan, mereka memang hadapi banyak masalah sebenarnya. Ya, mungkin dulu adik abang mereka yang lelaki bekerja kan, ya, tapi sekarang ramai yang dah kena buang kerja. Bisnes pun tak berapa jalan. Jadi masya-Allah, macam tak tahu nak cari sumber kat mana dah. Ya, yakin, mereka kata yakin Allah yang Maha beri rezeki. Tapi dalam masa yang sama, kita ni sebagai saudara se-Islam, ya, seakidah, mari kita sama-sama menyumbang. Tuan-puan mungkin tak kenal, ya, mana duduknya, kat mana tinggalnya, tapi insya-Allah, ya, kita berikan amanah kepada NGO Malaysia for Syria untuk meluaskan bantuan, ya, untuk menyampaikan sumbangan kita kepada mereka. Insya-Allah mudah-mudahan mereka melaksanakan dengan sebaik-baiknya. Jadi tuan-puan boleh saja, ya, memberikan sumbangan pada nombor akaun yang tertera pada skrin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mudah-mudahan Allah berkati sumbangan kita semua. Sekian, kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.